Kita sudah kembali. Langsung Muhyiddin katakan dia nak berjumpa dulu untuk saya dah beritahu Tan Sri Muhyiddin saya jumpa Datuk Zuraidah dulu, saya jumpa dia dulu, lepas tu barulah saya jumpa Tan Sri Muhyiddin. Ya, saya jumpa Zuraidah dulu. Zuraidah saya jumpa dia minggu depan, lepas tu saya jumpalah Tan Sri Muhyiddin. So far kedudukan dia selaku menteri masih lagi? Masih. Semalam dia datang kabinet macam biasa. Macam biasa. Seperti saya katakan, jawatan dia masih tidak gugur sehingga disahkan dia berhenti daripada kabinet ataupun diberhentikan daripada kabinet. Setakat ini, Zuraidah, Datuk Zuraidah kekal sebagai menteri dan bertugas seperti biasa.